Selamat datang mengikuti pembelajaran ke Tasawuf Mandlin ya. Okey, di sini perbincangan berkenaan dengan menyelesaikan dua ketasaman linear. Okey, contoh di sini katakan x lebih dan sama dengan negatif 3 dan satu lagi x lebih daripada 2. Okey, selesaikan x. Okey, mana dalam bentuk garis nombor kita lihat nilai x ya. Sini 0, negatif 3 di sini. Okey, mana garis nombor dia ialah lebih daripada negatif 3 ya. Sini negatif 3. Okey, dan anda hitamkan di sini. Dan satu lagi ketasaman di sini ialah x lebih daripada 2. Okey, 2 di sini atas kosong. Okey, lebih daripada 2. Mengala ke kanan eh. Okey, bermakna penyelesaian bagi x di sini ialah kawasan yang dipunyai bersama di sini eh. Okey, di sini x lebih daripada 2. Okey, nilai yang dipunyai bersama. Jadi penyelesaian bagi ketasaman x ialah x lebih daripada 2 dalam bentuk garis nombor 0, 2. Okey, mana bulatan anda hala ke arah kanan. Okey, contoh lain eh. Tekan x lebih daripada negatif 2 dan satu lagi x kurang sama dengan 3. Okey, bagaimana penyelesaian dia? Anda lihat garis nombor ni, ni kosong, negatif 2 di sini, negatif 2. Okey, lebih menghala ke kanan. Dan sini x kurang sama dengan 3. 3 di sini. Sini 3. Kemudian anda buat bulatan dan hitamkan. Sebab terdapat sama dengan 3 termasuk. Okey, kurang. Kurang menghala ke kiri. Jadi kawasan yang dipunyai bersama ialah kawasan ni. Okey, jadi penyelesaian bagi ketasaman x di sini ialah mana x negatif 2 ni, negatif 2 okey, x ni berada di negatif 2 hingga 3 eh, termasuk 3, mana x ni berada di negatif 2 kurang daripada x, kurang dan sama dengan 3. Okey, lebih maksudnya di sini lebih x ni lebih besar daripada negatif 2 dan x ni kurang daripada 3. Jadi ketasaman anda buat seperti ini. Ya, yeah, negatif 2 hingga 3. Okey, ni bulatan mana anda buat simbol tidak ada sama dengan ya. Yeah. Negatif 2 kurang ya. Yeah. Tidak ada sama dengan. Okay, sekian, terima kasih.